Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Saya Siti Zailah binti Muhammad Yusuf ahli Parlimen Rantau Panjang bersama dengan rakan-rakan uh, ahli parlimen daripada Parti Islam Selmisia PAS dan juga uh, ahli parlimen uh, Kuala Kangsar, uh, Datin Mastura uh, bersama kita dalam sidang akhbar ini untuk sama-sama uh, kita menegaskan iaitu gesaan untuk pertahankan hak wanita Islam. Uh, jadi mungkin uh, uh, wartawan uh, bukan ini isu politik eh nanti kata ada UG ke apa eh ini adalah hak tentang, tentang wa, wanita Islam. Uh, ketika sesi pergolongan Kementerian Tenaga Manusia malam tadi saya telah membangkitkan berkenaan dengan keperluan kepada uh, untuk kerajaan memformulasi memformulasi lasikan polisi bagi menjamin hak wanita muslim menuntut aurat dalam bidang pekerjaan dan larangan diskriminasi terhadap pekerja wanita. Isu ini sebenarnya sudah terlalu lama. Banyak uh, isu terutama eksploitasi terhadap pekerja wanita. Namun sanggahan telah dibuat dan sebagaimana yang telah dikemukakan oleh ahli Parlimen Petaling Jaya YB Maria Chin Abdullah seolah-olah menganggap desakan saya mengenai pemakaian menutup aurat tersebut sebagai menyalahgunakan golongan wanita dalam isu gangguan, gangguan seksual adalah satu pandangan yang tersangat tersasar eh, eh bukan itu maksud saya eh? kita nak satu ah, dasar yang dibuat oleh kerajaan untuk membela hak pekerja wanita kewajipan menutup aurat bagi seorang wanita Islam adalah satu kemuliaan yang diberi oleh Islam dan bukannya menyalahkan golongan wanita sebagai punca gangguan seksual. Pada pandangan ahli Parlimen Petaling Jaya, kelihatannya beliau terlalu uh, seolah-olah uh, menganggap uh, perkara ini yang negatif uh, sedangkan perkara ini adalah tuntutan dalam agama Islam itu sendiri. Begitu juga kenyataan yang dibuat oleh ahli Parlimen Batu Kawan di mana menyebut tentang ayat al-Quran untuk menundukkan pandangan serta menjelaskan bahawa wanita yang menutup aurat juga menjadi mangsa gangguan seksual jelas sebenarnya beliau tidak memahami isu ini secara holistik jadi untuk makluman dan pengetahuan uh, YB sekalian dan kepada semua uh, wartawan sekalian kalau kita lihat tafsiran al-Quran dia mempunyai disiplin ilmu yang tertentu dan tidak boleh ditafsirkan dengan bermudah-mudah tuntutan menundukkan pandangan adalah untuk kaum lelaki dalam masa yang sama gesaan juga kepada menuntut aurat kepada kaum wanita Islam menegah mendekati perbuatan yang boleh mendorong kepada perbuatan zina dan jalan-jalan yang mendekatinya la taqrabu zina janganlah kamu menghampiri zina jadi kalaulah uh, YB boleh uh, kawan boleh memetik ayat al-Quran yang mempertikaikan tentang hukum menutup aurat dan untuk menunjukkan pandangan kenapa dia tak ambil juga ayat Al-Quran yang mewajibkan wanita menutup aurat sebab itulah saya mengharapkan uh, orang yang bukan Islam menghormati agama Islam dan tidak boleh kita mentaksikan Al-Quran menggunakan otak akal kita semata-mata semua ini adalah satu bentuk uh, uh, pelindungan yang telah digariskan oleh Islam membaca satu juzuk isu tetapi meninggalkan juzuk-juzuk perbahasan isu yang lain menyebabkan sesuatu itu tidak dapat menanggapi perkara yang sebenar akhirnya menimbulkan salah faham terhadap Islam itu sendiri. Saya sekali lagi menegaskan bahawa seharusnya hak wanita Islam untuk menetap aurat terutama di tempat kerja haruslah dipelihara selaras dengan perkara tiga dan perkara sebelas perlembagaan persetuan isu ini bukan sekadar melibatkan isu gangguan seksual, bahkan satu bentuk diskriminasi eh, terhadap wanita itu sendiri. Jadi saya berharapkan supaya agal kerajaan eh, yang baru di bawah Pakatan Harapan ini membuat satu poli perubahan polisi supaya polisi lama yang membingkirkan wanita ataupun mengeksploitasi wanita hendaklah dihapuskan apalagi yang membingkirkan hak wanita Islam untuk mengamalkan Islam dalam negara kita yang meletakkan Islam sebagai agama persetuan saya juga ingin mengambil kesempatan ini juga untuk mengajak semua Ahli-ahli Parlimen Wanita Islam, tak kira mana-mana parti, supaya sama-sama menyatakan pendirian tentang isu ini di samping kita membela hak asasi wanita muslim dalam negara kita. Jika kita boleh mengaku kita bersikap terbuka kepada kebebasan eh, mendedahkan aurat dan sebagainya, semestinya kita juga perlu bersifat terbuka dengan menutup aurat yang diminta oleh eh, wanita Islam di negara ini. Jadi hendaklah kita beradil eh, berlaku adil kepada semua rakyat. Ada tambahan daripada ahli-ahli yang hormat? Ya, kami ahli parlimen juga banyak menyuarakan bukan saja isu-isu berkaitan dengan isu wanita, malah kami ahli-ahli parlimen pas dan ahli-ahli parlimen yang lain memperjuangkan pelbagai isu yang melibatkan kepentingan rakyat dan juga melibatkan apa keperluan masyarakat kita semasa. Ahli Parlimen PAS juga hari, hari ini ingin respon apa yang dinyatakan oleh Ahli Parlimen Sepang dalam uh, Malaysia kini. Mungkin ada daripada Malaysia kini. Uh, beliau menyebut bahawa Ahli Parlimen ada Ahli Parlimen yang hanya menumpu isu aurat dan tidak menumpu isu rasuah. Jadi uh, saya nak menyatakan Ahli-Ahli Parlimen PAS setiap hari uh, kita berbahas dan bercakap Soal uh, semua hal berkaitan dengan rakyat termasuk isu rasuah ketua web uh, parlimen pas sendiri telah bertanya uh, berkaitan dengan perkembangan penyiasatan 1MDB uh, saya sendiri bercakap dalam perbahasan uh, titah yang dapat agung uh, kita meminta kerajaan supaya serius tentang accountability dan juga integriti uh, pihak, pihak kerajaan dan juga di semua peringkat jadi saya nak menyatakan apa yang disebut oleh Perdana Sepang itu tidak benar dan beliau hanya mungkin mendengar sebahagian perbahasan daripada pihak ada di Parlimen PAS dan kita menafikan dan beliau tidak sepatutnya membuat satu pandangan sinis dalam Facebook beliau. Jadi jelaslah kita sangat kesal apa yang disebut oleh ahli Parlimen Sepang itu. Terima kasih. Okey, uh, saya nak tambah sikit lagi. Saya minta ahli parlimen dan tima, uh, menteri dan timbalan menteri lebih banyak masa dalam parlimen lah daripada luar parlimen. Supaya dia tahu apa yang dibahas dalam parlimen dan tidak buat kenyataan di luar daripada konteks yang sebenar. Uh, jadi kalau kita tengok ya uh, laporan media sosial mendapati bahawa menteri kabinet banyak berada di luar dan timbalan menteri banyak berada di luar parlimen waktu sesi perbahasan. Dan setengah-setengah uh, soal yang dikemukakan oleh ahli parlimen dijawab oleh pihak-pihak yang timbalan menteri dan sebagainya dan kami juga mencadangkan supaya uh, mesyuarat kabinet tidak diadakan pada hari sidang parlimen diadakan. Yeah. Kalau kita lihat sesi dulu dia ada cadangan uh, untuk diadakan mesyuarat kabinet pada hari Jumaat. Tidak pada hari Rabu sebab hari Rabu ada sidang parlimen. Ini pandanganlah. Yeah. Sebab saya tengok komentar daripada saudara Hanifah tu menggambarkan soalannya dia tak dengar apa yang dibahok oleh ahli parlimen uh, pas sepanjang sesi. Okey terima kasih. Saya Ali uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya Ali Palim membekal Jepo. Uh, berkaitan dengan isu uh, yang uh, dibincangkan uh, pada hari ini. Uh, pertamanya kita uh, saya mengharapkan ahli-ahli parlimen uh, backbenchers dan juga uh, pakatan harapan tu sendiri Terutamanya golongan agamawan mesti berperanan untuk memahamkan Islam kepada ahli-ahli parlimen backbenchers ini. Jangan dalam istilah yang agak boleh kita sebut, jangan jadi pasu bunga dalam Pakatan Harapan. Mereka mesti menjelaskan. Saya melihat pada latar belakang ahli-ahli parlimen Pakatan Harapan ini ada di kalangan mereka yang berkelulusan PhD dalam bidang agama. Tetapi membisu dalam isu seperti ini sepatutnya tak perlu kita untuk ahli-ahli uh, parlimen pembangkang ini membangkitkan isu ini. Hanya setakat mereka boleh selesaikan. Begitu juga isu yang kita bincangkan ini ialah isu kebebasan. Isu hak dan kebebasan kepada wanita-wanita Muslim untuk berpakaian menutup aurat. Begitu juga saya pernah bangkitkan isu ini ialah uh, yang berkaitan dengan pramugari dan pramugara dalam kabin kru yang bertugas sewaktu dalam kapal terbang mereka ini sepatutnya diberi uh, hak untuk uh, ber, apa ni menutup aurat dan yang isu yang kedua ialah mereka juga sepatutnya tidak terlibat dengan SOP menghidangkan arak dalam kapal terbang kerana ini juga soal prinsip dan hak Islam melarang kita terlibat dengan dengan hidangan arak ini bermula daripada uh, ada 10 golongan yang Nabi sebut yang dilaknat oleh Allah yang terlibat dengan arak termasuk orang yang menghidangkan arak tetapi apa yang berlaku pada hari ini Setelah sekian lama kita berjuang, saya menyambung perjuangan Al-Irham Abdul Ghaffar yang terkorban dalam MH17 yang lalu. Uh, beliau adalah orang yang mempelopori perjuangan kebebasan berpakaian menutup aurat bagi kabin kru dan juga uh, perjuangan untuk tidak menghidangkan aurat dalam kapal terbang emas. Saya pernah mencadangkan supaya kalau tidak ada pilihan bagi kerajaan maka tugas untuk menghidangkan aurat itu bagi kepada kabin kru yang tidak beragama Islam. Jadi ini adalah soal hak dan prinsip, bukan uh, kita mengkesampingkan isu-isu yang penting yang lain, isu rasuah, isu aurat, kita kena berjuang bersama. Ha, kena berjuang bersama, sekian. Uh, saya cuba nak sambung saja apa yang disebut oleh uh, Timbalan uh, Presiden ataupun yang berhormat uh, Kubang tadi tentang seruan supaya menteri-menteri uh, dan Timbalan Menteri banyak berada dalam parlimen. Jadi apa yang saya nak sebutnya supaya menteri tidak perlu jawab di Facebook dan di secara sinis tapi jawab di parlimen dan kita bersedia untuk membahaskan di parlimen apa tajuk sekalipun bukan setakat tajuk aurat apa tajuk sekalipun ahli-ahli parlimen PAS dan juga pembangkang secara umumnya bersedia untuk membahaskan apa saja isu dalam parlimen tidak buat kenyataan di luar di Facebook secara secara sinis. Insya-Allah apa saja. Dan apa yang diperjuangkan tentang isu uh, menutup aurat ni supaya memberi hak. Kita tidak memaksa orang lain untuk tutup aurat tetapi memberi hak kepada umat Islam yang nak menutup aurat bekerja di Malaysia. Kerana di negara-negara luar pun yang mengamalkan kebebasan beragama ini memberikan hak kepada penganut-penganut Islam untuk menutup aurat. Tiba-tiba di negara kita Malaysia Umat Islam nak tutup aurat Tidak dibenarkan apabila mereka ni Bekerja di satu-satu tempat Jadi itu yang kita perjuangkan Sangat-sangat insyaAllah Terima kasih Kepada sahabat-sahabat saya Daripada Parti PAS YB Zailah Rantau Panjang Saya juga bersama-sama dengan YB Zailah Berpendapat bahawa um, menutup aurat ni adalah satu hak uh, dan setiap wanita Islam uh, wajib dan juga berhak mempertahankan hak mereka untuk menutup aurat. Uh, dalam masa yang sama kita menghormati pandangan semua uh, sama ada mereka mahu uh, memilih option yang mana. Tetapi dalam hal-hal yang berkaitan tempat kerja mereka tidak boleh dipaksa. Terima kasih. Assalamualaikum. Ada lagi? Okay? Tak ada dah. Okey. Okay, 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 terima kasih. ada Datuk. Ah, Datuk. Kena. Okey. Okey, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. saya sebenarnya menyokong tindakan yang telah dibawa oleh yang berhormat lantau panjang kerana ini adalah berkaitan dengan kebebasan kita sendiri sebagai uh, seorang uh, manusia dan juga wanita uh, dan apabila uh, dan apabila ianya berkaitan uh, dengan uh, pakaian uh, wanita itu sendiri uh, seharusnya uh, ianya dibenarkan ataupun wanita itu dibenarkan dan tidak tidak boleh uh, menyalahkan golongan uh, wanita uh, dalam apabila ada isu gangguan tidak bolehlah kita nak salahkan wanita itu itu sendiri Jadinya saya buka kepada pertanyaanlah lagi mudah lagi mudah untuk kita respon dan juga menjawab apa juga pertanyaan ada apa tak ada ya terima kasih semua Keseluruhan. keseluruhan keseluruhan bukan bukan on specific punya pekerjaan tetapi keseluruhan keseluruhan sebab kita kena juga hormat kepada individu terutamanya pekerja-pekerja yang beragama Islam mengenai aurat kita mengenai cara kita berpakaian jangan itu dijadikan alasan menyalahkan kalau kita tak suka kita tak perlu tengok kita tak boleh menjadikan itu sebagai alasan. oh sorry, Sa kita uh, okay. bersama gini. <laughs> uh, ini bukan soal Uji Ya. Yeah. Ini tidak ada kena-mengena dengan uh, gabungan parti politik dan sebagainya, tak ada. Ini adalah hak wanita Islam. Saya sebagai wanita apa, Muslim, begitu juga Parit Sulung, yeah. begitu juga Kuala Kansar, yeah. begitu juga ahli parlimen yang lain yang beragama Islam. Apabila ada isu berkaitan dengan agama Islam, maka saya mengharapkan semua ahli-ahli parlimen yang beragama Islam sama-sama memberi sokongan untuk kita membela hak pekerja wanita Islam, bukan isu politik. Dia tidak ada kena-mengena dengan parti. Ini berkaitan keseluruhan tanpa, tanpa mengira parti apa yang kami lakukan ini adalah supaya agar masyarakat terutamanya dan juga termasuk ahli parlimen yang membawa perkara ini ke dalam dewan ataupun yang menjawab semasa menjawab perkara ini supaya hormat kepada kita yang membawa suara rakyat dan juga pekerja beragama Islam. Dan pada saya sebenarnya menjawab soalan tadi, orang bukan Islam pun patutnya kena sokong. Orang bukan Islam yang mempunyai fikiran yang terbuka, percaya kepada kebebasan beragama dan sebagainya, orang bukan Islam juga menyokong umat Islam untuk nak laksanakan tanggungjawab agama dia. Kerana kita tidak nak paksa ke atas orang bukan Islam. Dan seperti mana kita yang terbuka ni, kita tidak pernah memaksa agama lain supaya tidak melaksanakan tanggungjawab agama mereka. Jadi kepada semua ahli masyarakat rakyat Malaysia yang fikirannya terbuka, dia patut mesti kena sokong ni misi ini. Terima kasih semua. ya, ya. Uh, Islam sangat melindungi. Sebenarnya apa isu yang berlaku itu sebenarnya adalah di luar makluman pihak kerajaan Kelantan dan di luar uh, saya telah berkunjung dengan isu yang sama. Uh, sehari selepas saya mendapat maklumat saya berkunjung ke negara Thai berjumpa dengan pihak penguasa agama di sana dan mereka memaklumkan mereka pun tidak menerima apa-apa makluman permohonan perkahwinan. Maknanya mereka melakukan perkahwinan di luar orang panggil illegal lah secara mengikut saluran tanpa mengetahuan pihak berkuasa sama ada pihak berkuasa kerajaan Kelantan ataupun pihak berkuasa Thai dan perkahwinan itu berlaku di luar Thai dan pas, dan yang budak perempuan itu pun juga rakyat Thai ibu bapanya pun orang negara apa warga negara Thai jadi dalam isu ini tidak boleh menyalahkan kerajaan Kelantan kerajaan Kelantan mempunyai apa peraturan yang apa mempunyai peraturan dan undang-undang Uh, yang apa yang atau, yang yang atau, yang tegas uh, bahawa apa jua perkahwinan yang melibatkan kanak-kanak bawah umur ada peraturan dan mesti melalui saluran eh maknanya bukan mudah boleh kahwin macam tu uh, dan uh, perkara ini diambil perhatian oleh pihak pemerintah jadi saya harap perkara ini tidak dijadikan polemik ini di luar konteks sebenarnya hmm okey okay, terima kasih